Okey, dah bersedia dah? Sudah, Hego. Jadi, benda rumah pun bersedia. Jom kita lakukan pergerakan tersebut. So, kita dengar muzik. Okey, march. March. Tinggi, tak nak rendah. Tinggi. Hayun tangan. Okey, kita akan masuk. Heel touch. Heel touch. Ha. Huh. Wow. Okey ke tu? Memang best lah, Ego. Seronok juga kalau ada muzik. Betul. Siapa yang suka muzik ni memang dia akan rasa seronok. Okey, muzik juga mainkan peranan juga dalam pergerakan kita. Okey. Bersedia untuk masuk step touch. Okey ke murid-murid rumah? 7, 8 step touch. Step touch. Kosong dulu, jangan masukkan tangan lagi. Okey, sedia. Tegakkan tangan untuk dapatkan kekuatan kita. Okey, tengok. Sean tengok. Ada rasa sikit, Ego. Ada rasa sikit, Tapi memang rasa seronok juga. Okey, kita akan buat tap yang ke atas. Go. Punch. Punch. Tap dan tumbuk ke atas. Cikgu E tengok. Okey, sedia kita akan march. March. Okey, kita akan ulang balik. Ready? Okey. Hayungkan tangan dan kaki. Tinggi. Bagus saja pembantu ni. Okey, kita akan masuk heel touch. Ready, Sean? Okey, ready. Heel touch. Heel touch dan bicep curl. Okey, kita akan buat pergerakan ini. Kalau murid-murid di rumah tengok, dia akan melibatkan keseluruhan tubuh badan. Okey, kita akan masuk step touch. Okey. Sedia untuk chest pie. Sekali lagi. Okey. Pergerakan ini sangat mudah, semua murid boleh buat di rumah. Ya, betul. Kan? Sean pun tak enjoy je. Kan? Seronok je. Memang seronoklah, Ego. Okey, kita akan masuk tap. 5, 4, 3, 2, go. Luruskan tangan. Cikgu E senyum sikit, Cikgu E. Okey, kita akan ulang. March, ready? March. Tinggi. Up. Okey, lepas ni masuk apa ni, Sean ni? Apa pergerakan lepas kita? Lepas ni adalah heel. Bukan heel. Betul lah, heel dengan bicep, Ego. Ready. 5, 6, 7, heel touch. Yeah. Pastikan tumit betul-betul menyentuh lantai. Tengok. Okey, kita akan pergi kepada step touch. Step touch. Okey, langkah tu biar besar tak apa. Ikut beat music. Ikut rentaknya. Okey, sedia kita akan buat chest fly. 5, 6, 7, 8. Sekali lagi. Okey, lepas ini kita akan masuk tap. Tap. Okey, lepas ini kita apa, Sean? Bantu lepas saya. Lepas ini march lah, Ego. Yeah. March. Kita akan buat satu set lagi. Satu je, Ego? Okey, boleh. Seronok rapatnya dalam tak lagi ke? Memang dah masuk dah irama dia, Ego. Okey, tarik nafas. Okey, lepas. So, macam mana, Sean? Aras rendah? Saya rasa agak okeylah, Ego. Masih boleh tahan lagi. Memang seronok. Terutamanya bila ada muzik tu, memang seronok sangatlah, Ego. Okey, betul. Jadi, Cikgu Sumadi pun nampak macam enjoy dia. Jadi, itulah senam aerobik pada aras rendah. Baiklah, dan sekarang kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Cergas di Direct TV KPM. Sekarang kita pergi pula kepada aktiviti senarobik kita di aras sederhana.
Untuk arah sederhana ini juga, Sean, kita akan lakukan empat pergerakannya. Yang pertama adalah march. Kita pernah buat march tadi kan? Betul, Cikgu Yis? Kita buat march. Okey, yang kedua kita akan buat step grapevine. Pergerakan yang ketiga iaitu V-step. Okey, V-step Sedia? Sedia? Okey. Jadi seterusnya, sebab saya punya pembantu dan juga Sean boleh buat cepat, kita pergi kepada pergerakan yang seterusnya iaitu keempat, knee lift. Jadi, jom kita mulakan. Okey, baik cikgu. Okey. Okey, march dulu. Rentak muzik ni kita akan naikkan daripada aras yang pertama tadi. Okey, jadi pergerakan kamu mesti ikut rentak muzik tersebut. Tinggi lagi. Okey, sedia. March tinggi. Laju sikit. Sekali lagi. Sedia untuk grapevine selepas ini. 6, 7, 8, grapevine. Bagus belakang ni. Okey, kita akan masukkan tangan, rowing. Sekali lagi, grapevine. Okey, kita akan masuk V-step sepanjang. V-step. V-step. Sekali lagi, V-step. Boleh ke, Sean? Boleh, ikut. Boleh. Bahaya tu. Okey, selepas ni kita masuk knee lift. Cikgu Yis, okey? Knee lift. Kosong dulu. Jangan buat pergerakan tangan. Dapatkan dulu pergerakan kaki. Okey. Okey, sedia kita nak buat chest press? Boleh. Go. Sekali lagi. Okey, lepas ni apa, Sean? Lepas ni balik semula kepada march kan, Ego? Betul. Ya. Yeah. Okey, last one. 5, 6, 7, march. March. Okey ke? Okey sangat, cikgu. Okey. Okey, sedia untuk grapevine. 5, 6, 7, grapevine. Baguslah. Okey, masuk tangan. Macam mendayung juga. Sekali lagi. Okey. Ikut rentak. Okey, selepas ini kita akan masuk ni. 5, 6, 7, 8. Press. Okey, Cikgu Yis. Sean senyum je tengok. Ceria. Steady, Ego. Steady. March. Okey, kita akan buat satu set lagi. Boleh ke? Boleh je, Ego. Nak buat lagi dua pun boleh. Semangat tu kita nak tu. Okey, sedia untuk grapevine. Grapevine. Teruskan. Okey. Masuk tangan. Sekali lagi. Okey, lepas ini kita akan masuk V-step. Sedia. 5, 6, 7, V-step. Ikut muzik. Sean. Boleh ke, Cikgu Yis? Okey, march. Tarik nafas. Okey, lepas. Jadi, itulah aras sederhana bagi pergerakan senam aerobik kita. Okey, baiklah cikgu. Dan sekarang kita akan berehat seketika. Kembali semula ke Cergas di Didik TV KPM. Kembali semula menonton Cergas di Didik TV KPM. Dan sekarang pula, Ego, kita akan buat aktiviti aras tinggi, kan, Ego? Betul. Okey. Baik, tadi, bila aras tinggi ni kita akan naikkan sedikit intensiti pergerakan kita. Dan untuk aras tinggi ini, penggunaan lagunya kalau murid-murid dengar, dia akan lebih laju sikit. Kerana kita menggunakan muzik daripada 132 sehingga 148 rentak seminit. Wow. Okey. Jadi,
Sama juga kita akan melakukan pergerakannya 4 pergerakan. Baik, muzik. Wow. Okey, sedia kita akan masuk jog. Okey, boleh. 5, 6, 7, jog. Ikut rentak. Oh, memang dah rasa kelajuan dia lebih tinggi. Aha. Sekali lagi. Terakhir, sebelum kita masuk kepada poni. 5, 6, 7, poni. Okay, lepas ini kita akan pergi kepada skip. 5, 6, 7, skip. Skip. Okay, kalau murid-murid tengok, untuk aras tinggi kita banyak lakukan lompatan. Okay. Okay, sedia untuk jumping jack. Jumping jack. Sekali lagi. Okey ke murid-murid rumah? Kawan-kawan saya kawan-kawan okey ke? Boleh, ya go. Okey. Mat, mat dulu. Ha, tarik nafas. Kita akan masuk jog balik lepas ni. Sedia? Jog. Senyum, Cikgu. Senyum. Happy je. Okey, lepas ni poni. Sedia? Poni. Sekali lagi skip. 5, 6, jumping jack. Mat. Rasa tak agak-agak tu? Ha, tarik nafas. Okey, lepas. Macam dengan Cikgu Riz, okey ke? Okey, go. Hidup lagi. Okey, kita akan ulang daripada atas. Ulang. Jog. Sedia. 5, 6, 7 dan jog. Sekali lagi. Ah, senyum je, Sean. 5, 6, 7 dan poni. Tangan ke atas. Lepas kita akan masuk skip sedia. 5, 6, 7 and skip. Cikgu Is okey, Cikgu Is. Ah. Okey. Yang terakhir jumping jack. Sedia untuk jumping jack. Jumping jack. Okey, kita akan sedia untuk march. March. Tarik nafas. Okey ke? Okey, ya ego. Okey, sekali lagi. Tarik nafas. Okey. Last one. Okey. Tarik nafas. Ah, dia yang terakhir dah ni. Okey. Sedia? Last one lah kita buat satu set. Lagi satu. 6, 7 dan jog. Last-last kan? Terakhir-terakhir. Okey, ya ego. Okey, poni. 5, 6, 7 dan poni. Sekali lagi. Skip, sedia. And skip. Ah, tak nafas. Ah, okay lah, ah, tak nafas. Ah, lepas. Kan, tengok macam Sean pun dah. Cikgu Is dah berpeluh-peluh dah mencengcis. Jadi itulah pergerakan bagi aras tinggi dalam senam aerobik. Ah, itulah dia aras tinggi, Cikgu.